Zaman tersumbat ke apa? Ha? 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 Ya. Sekejap. Sekejap. Nak tidur. Yelah nak tidur, Mami nak bagi tidur lah ni. Jangan kuek, nanti berdarah karang. Dah Mami dah letak, diam. Gatal. Yelah dia nak bagi yang gatal. Dalam tu. Ya, angkat dada. Mami letak. Daddy buka aircon ke apa? Mana ni dadanya? Tak, pasal belakang. Mami tak kat belakang. Dah, pusing. Dah tidur dah. Nak tidur kat bil. Hmm? Nak tidur kat bil dengan Mami. Yelah duduk dulu, Mami nak ngaji. Okay, duduk dulu. Mami duduk sini, Mami hak. Okey. Dan Mami letak kat atas ni. Jangan cepat. Lega. Dah, okey. Lega tak? Dah tak sumbat? Sikit je. Tadi? Sebab banyak ni semua sikit. Dah lega sikit? Okay, sikit je lagi. Tepi hidung. Tak panas kan? Panas ke? Takkan? Masih sikit je. Pada mesti... Mami hak Anik. Tapi dah banyak dah. Sikit je. Okay dah. Tidur. Dah.